Selamat datang. Pernah tak anda terfikir apa sebenarnya beza antara seorang pelajar yang hanya hafal dengan seorang yang betul-betul faham? Nah, dalam perkongsian kali ini, kita akan bongkar satu blueprint yang membentuk cara kita belajar dan diuji di sekolah, iaitu Taksonomi Bloom. Kita akan lihat macam mana ia jadi panduan untuk bawa kita dari sekadar ingat fakta kepada berfikir macam seorang genie. Okey, kita mulakan dengan soalan paling asas. Rasanya semua orang pernah lalui benda ni. Kita dah study satu bab tu berjam-jam, hafal setiap baris ayat. Tapi bila soalan peperiksaan tu diolah sikit je, tiba-tiba otak kita jadi blank. Kenapa jadi macam tu? Inilah dia perbezaan ketara antara hafal dengan faham. Dan jurang inilah yang cuba diselesaikan oleh taksonomi belum. Jadi bayangkan anda seorang guru. Macam mana anda nak pastikan yang pelajar anda tu betul-betul faham bukan setakat ulang apa yang dihafal? Ha, cabaran untuk mengukur ilmu pengetahuan dengan adil dan tepat inilah yang mencetuskan idea untuk membina satu sistem yang tersusun. Dan sistem tu kita panggil taksonomi. Apa benda tu taksonomi? Senang cerita, ia macam satu sistem untuk kita susun benda ikut tingkat-tingkat dari yang paling rendah ke paling tinggi macam tanggalah tapi dalam pendidikan yang kita susun tu bukanlah barang tapi tahap-tahap pemikiran kita dari yang paling simple sampai lah yang paling kompleks setiap ciptaan yang hebat mesti ada kisah permulaannya kan untuk taksonomi bloom ni kita kena kembali ke tahun 1950-an sekumpulan pakar psikologi sedang pening kepala memikirkan satu masalah besar dalam dunia pendidikan jom kita tengok apa blueprint asal yang mereka hasilkan Okey, jom kita kembara masa sekejap. Pada tahun 1956, seorang ahli psikologi hebat bernama Benjamin Bloom telah perkenalkan taksonomi versi asal. Tapi, dunia sentiasa berubah kan? Apa yang relevan dulu, mungkin dah tak berapa sesuai sekarang. Jadi, menjelang tahun 2001, kerangka ini telah diberi satu upgrade besar oleh Anderson dan Crothwell, menjadikannya lebih aktif, lebih dinamik dan lebih sesuai untuk zaman moden. Eh, tapi sebelum kita pergi lebih jauh, ada satu perkara penting yang anda kena tahu. Taksonomi Bloom yang kita selalu dengar ni sebenarnya cuma fokus pada satu bahagian je, iaitu domain kognitif, bab-bab berfikir. Sebenarnya ada dua lagi domain pembelajaran, afektif yang berkaitan dengan emosi dan sikap kita dan psikomotor yang berkaitan dengan kemahiran fizikal macam bersukan. Jadi ingat ya, hari ni kita fokus pada domain otak sekarang kita dah sampai ke bahagian paling best. Boleh dikatakan ini plot twist dalam kisah taksonomi Bloom. Satu perubahan yang nampak kecil pada perkataan tapi impaknya fuh sangat besar pada cara kita belajar dan dinilai. Inilah naik tarafnya. Cuba tengok contoh objektif pembelajaran versi lama ni. Murid mempunyai kefahaman. Bunyi macam okey kan? Tapi cuba fikir balik. Macam mana kita nak ukur kefahaman? Boleh ke kita scan otak seseorang untuk tengok dia faham ke tak? Susah kan? Perkataan kefahaman ni terlalu kabur dan subjektif. Sekarang, bandingkan dengan versi baru ni. Murid dapat menjelaskan. Ha, nampak tak bezanya? menjelaskan ni adalah satu perbuatan, satu tindakan. Cikgu boleh dengar penjelasan anda, boleh baca penjelasan anda dan boleh nilai sama ada penjelasan tu bagus atau tak. Inilah revolusinya. Kita ubah sesuatu yang tak nampak kepada sesuatu yang boleh diukur. Jadi, inilah kuncinya. Perubahan paling besar adalah peralihan daripada menggunakan kata nama yang pasif kepada kata kerja yang aktif. Knowledge atau pengetahuan jadi remember atau mengingat. Comprehension atau kefahaman jadi understand atau memahami. Ini bukan sekadar ubah perkataan. Ia mengubah seluruh falsafah pendidikan daripada memiliki ilmu kepada menggunakan ilmu. Okey, dah sedia semua? Jom kita pakai kasut mendaki mental kita dan kita mulakan pendakian mendaki piramid kognitif ni tingkat demi tingkat. Inilah dia, piramid taksonomi Bloom yang sangat ikonik. Bahagian bawah piramid ni kita panggil kemahiran berfikir aras rendah atau LOTS. Bahagian atas pula kemahiran berfikir aras tinggi atau HOTS. Misi setiap pendidik ialah untuk bantu pelajar daki piramid ni setinggi yang mungkin. Kita mulakan pendakian di tapak piramid mengingat. Ini level paling asas. Ia macam fungsi search dalam otak kita. Anda cuma perlu cari dan keluarkan semula maklumat yang dah disimpan. Soalan-soalan macam siapakah Perdana Menteri Malaysia yang pertama? Ha, itu contoh aras mengingat. Seterusnya, kita naik satu anak tangga ke aras memahami. Di sini, anda bukan setakat ingat fakta, tapi anda dah boleh terangkan balik guna ayat anda sendiri. Anda boleh buat rumusan, boleh bagi contoh. Ini tanda anda dah mula faham apa yang anda belajar, bukan hafal buta-buta je. Tingkat ketiga, mengaplikasi. Ah, ha, kat sini ilmu tu dah mula jadi praktikal. Anda ambil apa yang anda belajar dalam kelas dan gunakannya untuk selesaikan masalah dalam situasi yang baru. Macam belajar formula matematik, lepas tu anda guna untuk kira bajet bulanan anda. Itulah aplikasi. Okey, sekarang kita dah masuk zone hot. Arah menganalisis. Fikirkan diri anda sebagai seorang detektif. Anda dapat satu maklumat yang kompleks dan tugas anda adalah untuk pecah-pecahkan maklumat tu kepada bahagian-bahagian kecil supaya anda nampak apa kaitan antara satu sama lain. Soalan banding beza adalah contoh terbaik untuk aras ni. Tingkat kelima, menilai. Kalau tadi anda jadi detektif, sekarang anda jadi hakim pula. Anda kena buat penghakiman atau keputusan tentang sesuatu perkara. Adakah tindakan ini wajar? Mana satu penyelesaian yang terbaik? Tapi anda tak boleh main agak-agak. Setiap keputusan mesti disokong dengan alasan dan bukti yang kukuh. Dan akhirnya, kita tiba di puncak piramid, mencipta. Ini adalah tahap pemikiran yang tertinggi sekali. Di sini, anda bukan lagi pengguna ilmu, tapi anda adalah pencipta ilmu anda gabungkan idea-idea sedia ada untuk hasilkan sesuatu yang baru, yang asli, yang belum pernah orang lain fikirkan. Okey, kita dah berjaya tawan puncak. Mesti ada yang tertanya, menarik semua ni. Tapi kenapa saya sebagai pelajar atau orang awam perlu ambil tahu? Jawapannya mudah, sebab kerangka ini memberi kesan secara langsung kepada cara soalan peperiksaan anda dibina dan macam mana grade anda ditentukan. Ada tiga faedah utama. Pertama, kesahan ia pastikan soalan exam tu uji benda yang betul bukan lari tajuk kedua keadilan ia mengelakkan ujian yang hanya menguntungkan kaki hafal jadi pelajar yang pandai berfikir secara kritis pun ada peluang untuk cemerlang dan ketiga standardisasi ia macam bagi satu kamus rujukan yang sama kepada semua guru di seluruh negara supaya mereka faham aras kesukaran soalan yang dibina jadi sebagai penutup saya nak tinggalkan anda dengan satu soalan untuk difikirkan. Sekarang bila anda dah faham rahsia di sebalik pembinaan soalan dan sistem pembelajaran, adakah ia mengubah cara anda melihat peperiksaan? Adakah ia akan mengubah cara anda belajar selepas ni? Sebab pada akhirnya pendidikan sebenar bukanlah tentang mengisi minda, tapi tentang melatih minda untuk mendaki. Persoalannya, sejauh mana anda sanggup mendaki? Fikir-fikirkan.